Tu dia. Patutlah bil elektrik aku naik tinggi. Rupa-rupanya outdoor aku penuh ngabuk. Nak panggil technician, mahal. Nak buat sendiri, aku tak berani. Aku tak pandai. Kan bagus kalau ada cara yang mudah untuk orang macam aku ni. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, bersama dengan aku lagi dan channel Kurir Botak. Okey. Aircon aku, outdoor aku, okey, tersumbat banyak habuk, okey. Masalahnya sekarang water jet. Okey, water jet dekat rumah korang, kalau korang nak buat, korang kena ada water jet. Okey, kalau tak ada water jet, korang kena ada chemical ataupun korang kena ada foam. Tapi masalah paling besar adalah korang tak tahu langsung pasal aircon. Okey, untuk video kali ni aku buat khas untuk orang yang tak ada barang water jet, takut nak main chemical, okey. Foam pun tak ada, okey. Tak tahu langsung pasal pengetahuan pasal aircon. Korang wajib tonton video ni sampai habis. Aku ada cara paling berbaloi tanpa korang panggil technician, dan benda ni boleh jimatkan bil elektrik korang. Korang boleh buat sebulan sekali, memang cantik lah. Okey, korang wajib tonton video ni sampai habis. Jangan risau, video ni takkan panjang. Okey, see ya. Okey, barang yang aku masukkan adalah berus. Okey, berus ni aku beli daripada EcoShop dengan bermodalkan RM2.60. Korang akan dapat 3 jenis berus. Okey, 3 jenis saiz. Okey, yang paling best ini bukan berus biasa kawan-kawan. Okey, berus ni kalau seperti mana yang korang boleh nampak dalam kamera, okey, dia material dia macam tali pancing tu, okey, tapi dia tali pancing halus lah. So berus ni dia tak lembut sangat dan tak keras sangat. Okey, berus ni tujuan dia untuk kita membuang habuk di celah-celah fin aircon tu. Okey, kalau korang pakai berus ni, korang tak perlu takut nak main water jet. Okey, korang tak perlu nak main dengan basah-basah. Okey, tak perlu main dengan chemical dan tak perlu main dengan foam. So, siapa saja boleh buat tanpa korang perlu ada pengetahuan pasal aircon pun. Okey, kalau korang tak percaya, korang tonton video ni sampai habis. Kita nak tengok keberkesanan pakai berus ni saja. Okey. Okey, jom kita start. Okey. Aku ambil satu berus dulu. Okey, aku ambil yang saiz paling kecil ni. So, kita nak tengok. Okey. Kalau berus ni berjaya, okey, korang wajib pergi beli dekat EcoShop. Tak mahal pun, RM2.60 je, tak rugi mana pun. Okey, jom aku try buat satu tempat. Okey, nampak? Korang nampak tak? Korang nampak tak habuk yang turun tu? Nampak tak? Okey, korang tak perlu susah-susah pun nak sambung water jet. Korang tak perlu pun korang nak pakai chemical ke, korang nak pakai foam ke. Dan paling penting, korang tak perlu panggil technician aircon pun untuk buat benda yang semudah ni. Okey, nampak habuk keluar macam mana? Tak perlu pun korang nak panggil technician. Korang nak bayar sampai 150 ke 200 lebih tu semata-mata untuk buang habuk yang korang sendiri boleh buang ni. Okey, korang tak perlu pandai pasal aircon pun. Lagi satu, berus ni bukan berus biasa. Sebab apa aku suka berus ni? Tengok habuk dia. Korang boleh kuih-kuih macam ni, dah boleh hilang. Dia tak melekat. Okey, korang senang cuci ya. Nampak? Ni yang kita nak. So, kalau pendapat aku, kalau korang tanya, berus daripada EcoShop ni dengan bermodalkan RM2.60, korang wajib beli dan korang memang patut cuba sendiri dekat rumah. Okey. Tujuan dia, korang nak buangkan habuk dekat celah fin ni saja. Okey, tak perlu pun korang nak bersusah payah pakai water jet. Korang tak perlu susah payah pun takat nak servis. Benda basic ni korang boleh servis sendiri. Korang boleh jimat beratus-ratus ringgit. Okey, dengan hanya memodalkan RM2.60 saja. So, kalau tanya pendapat aku, berus ni berhasil atau tidak? Okey, aku akan cakap ya, berhasil 100% dan tak rugi korang cuba. Okey, berbaloi sangat-sangat.
Okey Ken, apa macam Ken? Okey, dengan memodalkan RM2.60, okey, korang dah dapat apa yang korang nak. Okey, tujuan kita adalah kita nak buangkan habuk pada outdoor aircon kita. Okey, dan kita nak jimatkan elektrik rumah kita, bil elektrik rumah kita, dan yang paling penting nak jimat duit poket korang sendiri. Okey, korang tak perlu bersusah payah korang nak panggil technician aircon, semata-mata korang nak buat basic service. Okey, ni kita panggil basic service. Okey, basic service ni sekadar korang nak buat buang habuk saja. Okey, yang ni korang, kalau korang boleh maintain buat tiap-tiap bulan, sebulan sekali pun cantik lah. Okey, bila habuk kurang, aircon korang akan boleh tahan lama, dan paling penting bil korang akan lebih jimat lah. Okey, video aku sampai kat sini saja. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa like dan share video ni. Okey, dan paling penting korang jangan lupa subscribe channel Kuri Botak. Okey, dalam channel Kuri Botak kita akan cuba bermodalkan yang paling rendah, okey, seminimal yang mungkin untuk semua golongan boleh buat sendiri di rumah dan mampu beli. Okey, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.